Assalamualaikum. Okey, ni saya tunjuk cara kita pasang tali pada busur ni. Okay, sebab dia busur ni dia lenturan dia kuat. Jadi nak masuk macam biasa tu tak boleh. Saya tak daya lah. Jadi saya pijak macam ni lah. Okay, ni punya tali. Tali buat daripada sinew, daripada urat kerbau. Ni loop. Tengok saya dah buat dah loop. Okay, loop. Saya dah buat lah. Semula kita sangkut kat sini. Knock dia. Okay, penyangkut ni. Kita boleh tengok dia punya lentur. Tarik macam ni pun tak ada masalah. Okay, kemudian kita boleh sini. Tengok. Tarik. Dia punya lentur pun tak ada masalah. Okay, saya sangkutkan. Okay. Lepas. Okay. Kemudian. Okay. Okay. Lagi. Nampak kan? Saya tarik maksimum. Tarik patah ke. Dengan lentur. Okay. Okay, tengok. Okay. Saya tak berani lepaskan kosong ini secara kosong. Sebab mungkin membahayakan dan menyakitkan. Saya tak berani ambil risiko. Tapi boleh tengoklah dia punya tahap lenturan dia tu. Macam ni. Okey. Okey dah.